Tak setuju. Saya rasa rasisme Malaysia ni daripada politik. Malaysia tak ada, pasal kita majmuk, masyarakat majmuk. Not really 100%. I think they are getting modernized now. It's only for a part of people. Not every person is racist. Example like me, if I also get Malay and India friends. Ini kita tak sedar hati juga. Kita Malaysia kan, semua sama-sama. Tak ada siapa pun ada rights to come and tell someone this, sebab we live in a country Malaysia where, as we know, dia multiracial country. Patut sebab kita dah 63 tahun merdeka. Kita sebenarnya boleh harmoni, kita ada berbagai bangsa kan. Of course hurt because we are not brought in. Like for me, I talk about myself. I'm not brought in from India. I'm born and bred, I probably say. Saya berlahir di Malaysia. Education semua, pelajaran saya semua kat Malaysia. So why the discriminations, right? I feel a bit shame on them because Malaysia is about multiple ethnic. Married, they have this Malay. Yes, Malay married to Chinese, the mixture. So of course that is also a good thing lah to promote, you know, that we can accept other religion. I ada masak, tapi you jangan makan tau, sebab benda ni bukan halal. Okay, you makan. Jadi kita faham lah. Yeah, I believe food can bring us together, right? Because everyone love delicious food, right? I also love Malay food, nasi lemak. And Indian food, right? Roti canai. Makanan Cina ke Melayu, you don't only see one race there, so there's mixed races also. Makanan pun can say we actually adapt to different culture food and adjust with it. Not many can, but Malaysians can. So it's quite fascinating. Okay. Dekat kita pun menyebabkan kita satu padu dengan ni. Warung Melayu tu kalau ada viral, confirm. Kau mesti ada dalam tu. Perpaduan lah, macam kita bersatu hati. Macam mana kitanya, selagi dia tak nyentuh isu perkawaman, kita boleh. InsyaAllah lah kita boleh bersatu lah. Malaysia boleh lah. We can forego for everything lah. We can do it. Majulah Malaysia. Okay, kita menentang COVID-19. InsyaAllah kita akan menang. A lot of delicious food. Okay. Hidup Malaysia. Kita mesti bersama. Tajahau, saya Lin Jiayong. Saya cinta negara Malaysia. Saya Rativia. Saya orang Malaysia yang agar ke Permapadran. Nama saya Mizan. Saya anak Malaysia. Merana Rendirkor, saya ke Malaysia. Okay, saya Zuraida, saya rakyat Malaysia. Saya Muhammad Farid Firhad, saya rakyat Malaysia. Saya Chen Lianxiang, saya Malaysia. Kami rakyat Malaysia.